Tapi kalau kita mendakwa ianya sama dengan buku-buku uh, yang lain uh, maka itu kita telah merendahkan al-Quranul Al Karim. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Okey, saya pergi kepada yang ketiga. Yeah. Ha, kita, yang ketiga. Sebelum kita pergi yang ketiga, yeah. kita nak ambil pemanggil dari Kuala Lumpur dulu. Silakan. Hello. Hello Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Silakan soalan uh, untuk tadi, Ustaz Tadi Ustaz ada menyentuh tentang orang yang uh, dengan tidak sengaja Ataupun secara uh, hakikinya mengatakan Allah itu berjisim yeah. Jadi kita tengok uh, fenomena ini di kalangan orang-orang Islam sendiri iaitu cendekiawan Islam yeah. yang terdapat pada dalam negara kita. Yeah. Negara kita ini mereka ni menggelar diri mereka sebagai ilmuwan Islam ataupun ulama muda. Yeah, nice. Yang mana mereka mengatakan Allah itu ada tangan, wajah, kaki yeah. dan sebagainya tapi tak serupa dengan Allah yeah. dan Allah itu duduk di atas arasy. Yeah. Dan uh, adakah Uh, percakapan mereka ini boleh menjatuhkan mereka itu sebagai murtad kerana mereka ini juga orang-orang yang sering uh, keluar dalam seperti uh, televisyen, yeah. di radio yeah. uh, menyebarkan firkah yeah. uh, sebegini kepada orang ramai kerana orang ramai uh, begitu tertarik dengan uh, gelaran doktor, master degree yang mereka miliki mm. okay. kerana golongan-golongan uh, sebegini ini agak amat berpengaruh dalam ramai ya. Ya. Terima kasih kepada pemanggil dari Kuala Lumpur Tuan Anis yang cukup bermakna sebenarnya. Satu perkongsian yang ikhlas datang dan satu isi yang cukup penting sat. Dia hmm. mengatakan bahawa orang yang ada degree, ada doktor, ada prof, betul hmm. tak tahulah prof kangkong ke ataupun hmm. prof yang dia dapat betul menjual agama dan jadi fitnah pula kepada agama kita. Ya. Bagaimana dengan pandangan ustaz terhadap cedekawan akademia yang tidak fakir dan menyesatkan ini. Okay. Uh, hakikatnya kita perlu uh, menilai bahawa uh, hukum itu tetap hukum. Yeah. Sama ada ianya pada imam ataupun kepada makmum. Yeah. Ha, sama ada ianya kepada pemimpin ataupun rakyat. Sama ada kepada guru ataupun anak murid. Yeah. Sekiranya sesiapa sahaja ha, martabatnya di sisi, sisi manusia tinggi, maka aa uh, bila mana dia mendakwa sesuatu yang batil Yang salah Maka tetap salah Betul ha, yeah. Kebenaran itu lebih berhak untuk kita ikut yeah. ha, Kita tak asuk kepada seseorang yeah. Waktu yang sama kita meninggalkan kebenaran Al-Quran dan juga Sunnah yeah. ha, Kita tak boleh kata Al-Quran Sunnah ni mungkin ada makna lain Saya ikut pandangan orang ini yeah. ha, Ini silap okay dan memang wujud sekarang ini di tanah air kita di Malaysia sebahagian yang mendakwa dirinya ilmuan muda dan sebagainya lah hmm. yang pada hakikatnya kita lihat akidah mereka kadang-kadang membawa kepada Fahaman yang menjerumuh kepada um, ridah ini yeah. kepada hukum ini berisiko, kita tidak berisiko sangat besar hmm. kita tidak mahu menghukum di sini yeah. tetapi kita menjelaskan Sesiapa so, hmm. sahaja yang mendakwa seperti mana yang disebut tadi mendakwa Tuhan itu jisim Duduk bertempat dan sebagainya Saya nak bawa fatwa yang pernah dikeluarkan oleh Imam Syafi'i ya. Imam Syafi'i Muhammad bin Idris menyebut Bahawa barang siapa yang mempercayai Allah Ta'ala itu Beraktiqat Allah Ta'ala itu Duduk di atas arash Maka tidak sah salat di belakangnya hmm. Sebab apa? Kerana dia telah tidak mengenal Allah dan dia kafir kepada Allah. Itu fatwa Imam Syafi'i hmm. ke atas sesiapa sahaja ha, eh, sama ada ilmuwan ataupun tidak. Dan hmm. okay. uh, kita uh, melihat bahawa para ulama uh, telah membukukan perkataan-perkataan yang tidak boleh dilafazkan. Yeah. Uh, Kadang-kadang manusia itu dalam keadaan marah contohnya. Dalam keadaan dia marah, dia akan melafazkan perkataan. Sepatutnya, ha, contohnya dia mengatakan Oh, apa ini Tuhan buat pada aku ha, Tak sepatutnya Tuhan buat aku macam gini Ataupun mendakwa Tuhan, Allah itu zalim dan sebagainya Ini berlaku Jadi perkataan-perkataan macam ini telah dibukukan oleh para ulama Supaya kita tidak mengucapkannya ha, Kerana kalau kita mengucapkannya, hukum akan jatuh Sedar ataupun tidak sedar hukumnya kita telah murtad Maka kita telah dikira sebagai murtad juga kalau kita melafazkan dan kita faham akan perkataan itu ya. Yeah. Okey, saya nak sebut di sana ah uh, para ulama membahagikan perkataan-perkataan mm -hmm. yang uh, boleh membawa kepada murtad ini. Yeah. Yang pertamanya disebut sebagai yeah. lafzun sharih. Yeah. Lafaz yang jelas. Ya. Yeah. Ini seperti mendakwa uh, aku tidak menyembah Allah. Yeah. Aku menyembah berhala. Itu yeah. perkataan yang di sana juga ada perkataan yang zahir yang nampak uh, memang menjerumuh kepada dia menghina Allah. Yeah. Tapi tidak sejelas macam tadi. Yeah. Uh, seperti perkataan dia mendakwa uh, selawat ke atas nabi itu hukumnya adalah makruh. Yeah. Uh, tetapi dia cuba mentakwilkan mendatangkan dengan makna yang jauh sangat. Yeah. Uh, ini Ha, dilihat kepada maksudnya Manakala yang soreh macam tadi Yang jelas macam tadi Tidak dilihat kepada apa yang dia mahu maksudkan ya. ha, Tapi yang kedua ni dilihat apa yang dia mahu maksudkan Kalau Bisa? mahu maksudkan baik maka okey lah Kalau tidak maka hukumnya ke atas ya. Kita ada pemanggil Sebelum ya. kita pergi kepada lawan kepada soreh tadi ha. Lepas yang berikutnya kita nak uh, bercakap Dan mendengar pendapat daripada sahabat kita dari Sabah Silakan Hello Halo, halo. Assalamualaikum. Assalamualaikum soalan ya? Ya tuan silakan uh, soalan untuk Ustaz Syafiq Al Ashari. Ya, ya ya ya. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam Warahmatullahi rahmatullah. Okay. So masalah dia Ustaz kami, kalau nak kan beri pada guru-guru uh, kami, Ustaz Ustaz, terutama Ustaz Ustaz, Ustaz, Ustaz Ustaz, mereka hanya beri tenangan. ya. Kita lah sama dengan Rasulullah. Rasulullah hmm. punya gaji dia tak saat, tak sampai buka -buka, ribu ribu, hmm. setiap bulan big. Kita lebih daripada itu ya. Tapi pengorbanan kita tu terhadap Islam Tidak sampai kepada apa yang penting di bawah ya. Apa yang kita bisa kata Sekarang di pertama Hanya beberapa peratus Mungkin okay, 100 peratus dari seluruh Malaysia yang mendengar ya. Tapi apabila kita berkorban Untuk turun ke bawah Bermakna lebih daripada 2-3% atau 2-30% atau lebih daripada 1-1% ya. Memahami apa ini segala-galanya Dan Kebenaran dari kodak bicara Tidak mahu berkorban dari segi kewangan Hanya bercakap saja Hanya setakat di situ Di sini kalau tidak ada kapit merah Tidak ada kursi yang ber -berapa ini, ber apa bergerak Dia tidak akan menyampaikan hmm. Jadi tidak sama lah Saya berlingkan dengan dulu Tak ada gejala-gejala buruk hmm. Kerana tok-tok buruk kamar ini memang Dia berkorban kepada anak dia buat kasih mengaji, percuma hmm. Dia diri sendiri Tapi sekarang di mata kita sendiri pun Kita nampak yang terlendang cerita dalam Kita tak apa tu lah Kalau Cina di Kita kita tak boleh tengok Kita boleh tengok Kalau kita sekurang-kurangnya daripada atas itu Kalau boleh turun kepada orang bawah ini Sama-sama kita turun ke kampung itu Memberi segala-gala ya. ya, terima kasih ah. diucapkan kepada Datuk Gulam dari Sabah, uh, seorang yang ikhlas, Walaupun ada title tetapi dia bercakap tentang kebenaran Ustaz, pendapat Ustaz berkenaan kenyataan Datuk Bahawa pimpinan atasan perlu turun kepada uh, kaum B Dan kita akan bincangkan perkara tersebut Selepas pesanan penaja Teruskan bersama kami